Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke Pokas Simpan Guaman edisi Jabatan Bantuan Guaman Negeri Perak. Saya Nurul Hafizah binti Mohd Fauzi, Pegawai Undang-Undang JPG Perak dan di sebelah saya Puan Hazrin Piti Haldi, Pengarah JPG Perak. Jadi pada hari ini kita akan membincangkan satu topik yang sangat menarik untuk dibincangkan dan dikupas iaitu penceraian secara spesifik penceraian, penceraian dalam kalangan orang bukan Islam. Um, penceraian ini bukanlah satu uh, sekadar isu peribadi tapi juga satu isu di uh, dalam masyarakat yang perlukan perhatian semua pihak. Hmm. Jadi dalam sesi ini kita akan membincangkan tentang, -tentang penceraian dari sudut undang-undang hmm. dan faktor-faktor yang boleh menyebabkan berlakunya penceraian di antara pasangan yang berkahwin. Hmm di mana terdapat juga kes-kes uh, pasangan tersebut telah lama berkahwin hmm. uh, contohnya 10 tahun 20 hmm. tahun dan kemudian mereka datang ke JPG untuk memfailkan penceraian di atas faktor-faktor hmm. yang tertentu Japan. Okey, kalau kita tengok daripada yang bagi saya bagi uh, contohlah macam di kami di JPG Perak sendiri, uh, kes perceraian yang bukan beragama Islam ni dia semakin hari semakin meningkat. Kalau kita tengok statistik pun makin meningkat. Perun, penurunan tu kita boleh katakan agak sukarlah untuk untuk berlaku. Jadi um, yang mana hadir, pasangan yang hadir sama ada seorang atau berdua. Kejabatan ke JBJ ke Perak ni kebanyakannya dia dah itu kiranya langkah terakhir yang diorang dah ambil. Um, dia dah cuba, mereka dah cuba, pasangan tu dah cuba untuk menyelesaikan kemelut rumah tangga tu tapi menemui jalan buntu. Tapi kalau diikutkan mereka pun bukanlah betul-betul tak adalah kata nak bercerai. Diorang pun uh, cuba berusaha menyelamatkan rumah tangga sebab fikirkan bila kita sebut pasal perceraian ni yang selalu bermain di fikiran pasangan ni adalah anak Betul. sebab selama ni kita tengok diorang dah biasa duduk anak-anak perkahwinan dah biasa duduk dengan kedua-dua orang tua tapi bila ibu bapa tu dia dah tak boleh menyelamatkan perkahwinan tu anak-anak akan ikut salah seorang hmm. daripada mak ayah tu kalau yang uh, mungkin kurang daripada tujuh tahun akan ikut mak ataupun yang dah besar sikit akan buat pilihan dengan mak atau bapak. Jadi dia menjadi satu kemelutlah antara uh, yang perlu difikirkan oleh pasangan tu bila isu perceraian itu bermain di fikiran mereka. Jadi pada hari ini kita akan bincangkan satu topik berkaitan dengan perceraian yang mana kita akan cuba kupaslah dia nampak simple benda ni tapi sebenarnya dah banyak berlaku di Malaysia. Jadi bersama-sama uh, dengan kita pada pagi ini Pener uh, Jebutan iaitu Puan Kamani hmm. anak perempuan Nur Pegawai Undang-Undang yang bertugas di Jabatan Pertangguaman Wilayah Persekutuan Selamat datang Puan pada pagi ini Jadi sebelum kita pergi jauh uh, Izinkan saya untuk berkongsi sedikit latar belakang Perkenaan dengan Pener Jebutan kita pada pagi ini Sebelum bertugas sebagai Pegawai Undang-Undang di JBJKL, KL uh, Puan Kamani berpengalaman sebagai timbalan pendakwa raya yang mengendalikan kes melibatkan persalahan kanak-kanak di Mahkamah Kuala Lumpur, ya Puan? Betul. Okey. Pada, jadi uh, beliau kini bertugas sebagai pegawai undang-undang di Jabatan Pantuan Guaman Wilayah Persekutuan dan mengendalikan kes-kes kekeluargaan, sivil dan juga jenayah. Okay, terima kasih puan Puan Kamani kerana sudi hadir ke program sembang uh, guaman kita dan saya harap puan dapat berkongsilah kepakaran puan, pengalaman puan dalam pengendalian kesis perceraian yang uh, bukan Islam, bukan uh, bukan Islam ni uh, pada hari inilah dalam sembang guaman kita. Jadi, uh, saya pertama saya minta untuk puan kalau kita boleh um, jelaskan dulu apa sebenarnya dimaksudkan perceraian ni puan. Okay sebelum saya mula jawab terima kasih atas jemputan puan untuk jemput saya untuk hadir ke sesi sembang guaman hari ini okey kalau uh, puan tanya saya apa itu perpisahan uh, perceraian, perceraian. okey perceraian adalah uh, perpisahan antara uh, seorang suami dan isteri di mana perpisahan tu akan uh, menyebabkan pasangan itu berpisah selama-lamanya lah mm. dan uh, di Malaysia mm -hmm. semua perkahwinan uh, bukan Islam diiktiraf mm. oleh undang-undang kita iaitu Akta Membahuri Perkahwinan mm. dan Perceraian 1976 di mana semua perkahwinan dan perceraian perlulah di daftar bawah uh, akta tersebut dan diiktiraf di bawah akta tersebut dan uh, perceraian ini juga uh, boleh menyebabkan pasangan tersebut iaitu bekas isteri atau bekas mm -hmm. suami itu untuk berkahwin semula. So hmm. itu adalah apa perceraian Maksud secara perceraian ah, secara umum melaporkan. Okey. Okey, selalunya kita lihat uh, hanya salah satu pasangan yang hadir hmm. untuk hmm. perceraian lah di mana kita panggil sebagai perceraian perasingan. Hmm. Jadi sekiranya uh, <coughs> kedua-dua pihak tersebut uh, mereka setuju untuk cerai, kemudian ada a uh, berkenaan hak jagaan hmm. anak ke ataupun nafkah, hmm. dua dua dah setuju. Hmm. Jadi boleh ke mereka datang ke pejabat untuk fakan secara hmm. bersama? Okey. Perceraian ni uh, dia ada dua jenis pun. Satu okay. perceraian asing, uh, uh, satu lagi perceraian berasingan. Mm -hmm. So seperti mana Puan maklumkan tadi kalau pihak-pihak tu uh, dah bersetuju untuk bercerai, dah, dah ada terma-terma diorang dah mm. dipersetujui, mereka boleh terus datang ke pejabat perceraian. untuk memohon untuk uh, perceraian, perceraian. Uh, di pejabat. Mm -hmm atau di mana dalam situasi seolah-olah seorang tu tidak bersetuju untuk bercerai atau mm. tidak ingin bekerjasama untuk dalam urusan perceraian ini mm. individu yang ingin bercerai perlulah pergi ke JPN untuk hadir kaunseling dulu sebelum uh, datang memohon untuk perceraian. Puan. Maknanya pun sebelum dia dia dah ada intention tu dah ada ah. tapi dia perlu fulfill dulu untuk ke JPN dulu lah pun kan. Benar pun. Okey. Jadi, Puan dah uh, mention kata kalau sebelum uh, pergi ke pejabat, kena pergi ke JPN untuk mm. menghadiri kaunseling. kaunseling. Jadi, boleh Puan terangkan, uh, semasa JPN, apakah uh, prosedur tersebut? Okey di JPN buat uh, okay. di okey JPN selalunya seperti mana yang uh, saya bagi tahu individu satu lagi individu tu tidak ingin mahu bercerai Bekerja sama. atau tidak ingin bekerjasama satu yeah. lagi orang saja yang ingin bekerjasama lah kan mm -hmm. so individu itu pergi buat permohonan dulu mm -hmm. di JPN yang terdekat dengan uh, rumah kediaman atau rumah matrimonial mm -hmm. uh, selepas itu JPN akan uh, kebiasaannya JPN akan mengadakan tiga uh, kali sesi counseling mm -hmm. di mana individu-individu kedua-dua pasangan tersebut mm -hmm. Dikehendaki hadir ke sesi kaunseling dan digalakkan Tetapi JPN tidak memaksakan Untuk satu lagi pihak tu untuk hadir juga Digalakkan saja Kalau itu adalah keputusan individu tersebut Untuk hadir atau tidak Kalau sekiranya pihak tersebut hadir Kaunseling tersebut akan dijalankan Dan kalau pihak kaunselor di JPN Dapat menyelesaikan hal rumah tangga mereka Dan satu sijil kaunseling yang akan dikeluarkan Di mana pasangan dapat didamaikan akan ada hmm. uh, peruntukan di sana hmm. sekiranya uh, pasangan tidak dapat didamaikan hmm. juga si uh, sijil kaunseling juga akan dikeluarkan yang dikenali sebagai KC29 hmm. di mana akan ditulis pasangan tidak dapat didamaikan dan untuk situasi di mana kalau pas seorang lagi tu memang tidak ingin bekerja sama hmm. tidak ingin hadir ke sesi counseling tersebut, then hmm. kesi 28 akan dikeluarkan hmm. di mana uh, permohonan tersebut akan, di, uh, akan dirujuk kepada mahkamah. Okay. Okay. Kiranya ini bergantung pada inisiatif mereka sendiri laporkan untuk pergi ke JPN untuk mendapatkan uh, khidmat sesi kaunseling itulah. Dia tidak ada kena-mengena dengan JBG lagi lah kalau ikutkan masa itu. Benar Puan. Dia, dia tidak has kena -mena. to be fulfilled dahulu sebelum yeah. buat permohonan perceraian. Benar Puan. Okey. Jadi lepas uh, pihak-pihak menghadiri sesi kaunseling di JPN, uh, seterusnya apa tindakan yang boleh diambil? Okey selepas menghadiri uh, sesi kaunseling di JPN Puan ni untuk perceraian berasingan individu tersebut sekiranya ingin mendapatkan perkhidmatan Jabatan Bantuan Guaman mm -hmm. mereka boleh pergi uh, ke Jabatan Bantuan Guaman yang terdekat dengan uh, rumah mm -hmm. kediaman dia orang di uh, uh, di mana mm -hmm. kita ada banyak cawangan di seluruh Malaysia okay. Okay. so mereka boleh pergi ke kepada cawangan yang mm -hmm. berdekatan dengan mereka dan mm -hmm. perlu membuat permohonan uh, tetapi sebelum membuat permohonan tu perlu menghadiri sesi khidmat nasihat dulu. Mm -hmm. Di mana pegawai akan memberikan uh, sesi khidmat uh, nasihat kepada anak guam tersebut mm -hmm. atau pemohon, pemohon. tersebut. Mm -hmm. tersebut Dan uh, sekiranya kes itu bermerit, dan mm -hmm. pegawai akan teruskan untuk bagi borang ujian kemampuan. Mm -hmm. Sekiranya orang tersebut lulus ujian kemampuan mm -hmm. uh, dan diluluskan oleh pihak atasan, pihak mm -hmm. pengarah, dan mm -hmm. File akan Baru dibukakan kan dan aa, boleh buat permohonan di mahkamah pun. Maknanya Puan yang pun kata yang kita kata pasal khidmat nasihat tadi tu bergantung pada apa outcome daripada khidmat nasihat tu. Benar lah. Puan. Dan ada kalanya ada juga tak yang kalau macam yang boleh dibantu dan sehingga tidak me, sehingga ke perceraian tu ada juga tak puan di sesi kibar nasihat sahaja mm -hmm. kebanyakannya majoriti memang akan falkan untuk perceraian Okey, kan. Uh, sebab uh, lepas kita bagi maknasiat, mm. kebanyakannya actually uh, uh, ada merit case tu, mm. ada merit, mm. so kita pun nak bagi borang. Mm. Tapi ada juga situasi di mana case tu kurang bermerit. Mm. Di mana sebab untuk hadir ke sesi counseling, tak mm. semestinya individu tersebut berpisah lebih daripada 2 tahun atau kahwin lebih daripada 2 tahun. Okay. Tetapi untuk kita failkan uh, di mahkamah, perceraian tu ada beberapa syarat yang perlu dipenuhi okay. puan kalau ikutkan syarat yang dikepenuhi tu apa pun adakah macam uh, uh, sebelum kita failkan perceraian tu uh, macam apa kata syarat tu apa syarat yang perlu dipenuhi oleh pemohon sama ada salah seorang ke berdua ke untuk perceraian trifakan pun okey puan, okay, puan. Uh, perceraian ada dua jenis mm -hmm. okey satu perceraian berasingan dan mm -hmm. perceraian uh, bersama, bersama okey okay, untuk kedua-dua perceraian ini mm -hmm. uh, syarat umumnya adalah kena kahwin lebih daripada 2 tahun tempoh hmm. perkahwinan itu kena lebih daripada 2 tahun ya, 2 tahun ke atas 2 tahun dan ke atas. ke atas baru boleh membuat permohonan perceraian hmm dan untuk per, yang tu, tu umum, Puan, untuk umum pun untuk okay. kedua-dua jenis uh, perceraian, perceraian. Hmm. tetapi untuk perceraian berasingan hmm. ada additional uh, syarat hmm. di mana uh, individu pasangan tersebut hmm. perlu berpisah lebih daripada 2 tahun okay. juga so kalau memenuhi dua-dua syarat hmm. tersebut boleh proceed untuk perceraian, perceraian dan berasingan dan kalau proceed uh, syarat lebih dari kahwin lebih daripada 2 tahun mm -hmm. dan kedua-dua pihak setuju, setuju sukarela setuju untuk bercerai mm. boleh uh, proceed untuk perceraian bersama, bersama puan Maksudnya kita tengoklah sama ada ada kerjasama daripada kedua pihak ada persetujuan adalah bersama yeah. sekiranya ada satu pihak berasinganlah okey pun okay. ada juga kata tadi 2 uh, tahun mm. perkahwinan baru boleh memafakkan perceraian tapi ada tak uh, sebarang uh, pengecualian yang membolehkan pasangan tu memohon perceraian kalau perkahwinan kurang daripada 2 tahun pun. Ada pun di mana uh, special circumstances mm -hmm. di mana uh, contoh uh, uh, isu melibatkan keganasan rumah tangga, berzina mm. atau conversion. Okay. Uh, ini semua uh, boleh me me uh, adalah salah satu faktor yang menyebabkan individu memfailkan perceraian -kan. uh, sebelum mencukupi 2 tahun, 2 tahun perkahwinan. 2 perkahwinan. Okay, kalau macam tu macam pakai tadi kekenasan rumah tangga pun kan mm. Kalau kekenasan rumah tangga uh, Kita, yang saya rasa yang selalunya lah kita akan minta untuk kita sebelum kita fahamkan ke mahkamah tu Dia kena ada laporan polis mm. Laporan polis, laporan perubatan uh, Selain pada tu ada tak lagi tak puan? Yang do, selain pada dua ni, laporan perubatan dan laporan polis Ada puan, mm. di mana uh, IPO order, interim Ayo. protection okay. order Yang boleh didapatkan dari pihak JKM, Jabatan mm. Kebajikan Masyarakat okay. Di mana Uh, sekiranya individu tersebut uh, hmm. Contoh uh, saya dari CPJKL eh? hmm -mm. Kalau ada pemohon datang ke pejabat kami hmm. uh, dengan alasan nak mohon cerai hmm. tetapi belum cukup 2 tahun hmm. dan juga sedang adalah uh, didera oleh suami okay. atau isteri juga ada didera ada oleh suami atau isteri sebab Oh ada se oh, se pun ada. Ah, ada ada isteri pun ada. tetapi ingin gunakan alasan uh -huh, keganasan uh -huh. rumah tangga. Uh, so kita akan nasihatkan dia untuk pergi dapatkan IPO uh -huh. order dulu supaya dia apa uh, uh, Ya, sebab IP order ni puan, bukan juga uh, membantu kita untuk proses perceraian hmm. Tetapi ia juga memberi protection kepada okay. individu tersebut Untuk save dia daripada further Dera ke, further apa-apa oh. yang akan di, uh, yang, yang, bukan, mungkin, uh, mungkin yang mungkin boleh buat percaya oleh percaya pasangan kan yang seorang lagi Okey, kiranya dokumen-dokumen ni macam Uh, laporan perubatan, laporan polis, IPO ni kita akan falkan juga bersama dengan pemuda kawan-kawan untuk mengukuhkan lagi sebenarnya kurang dua tahun untuk pelbagai. Okey, faham. Okey. Okay, uh, contoh dekat JPG Perak, uh, antara punca-punca uh, penceraian selalu yang kita dapatlah kes-kes dekat Perak, uh, kurang persefahaman ataupun hmm. dah berpisah lebih dua tahun lah. Uh, kalau macam keganasan rumah ke tangke tu ada tapi tak banyak. Hmm. Jadi contohnya di uh, JBJKM macam hmm. mana? Adakah lebih kurang sama ataupun ada kes-kes yang berlainan dan ke? Lebih kurang sama juga puan hmm. di mana ke majority ah uh, casesnya adalah Disebabkan oleh uh, kurang persefahaman hmm. Keganasan rumah tangga juga agak kerap juga di JBG hmm. uh, uh, okay. Kuala Lumpur hmm. Tapi tak adalah banyak compare dengan alasan kurang, kurang persefahaman Tapi kerap juga kerap kita dapat uh, uh, individu yang itu. datang sebab didera oleh pasangan, pasangan. Ada juga ke Puan, yang ke, Puan kata tadi oleh isteri tu ada juga Ada, pun, oh, ada Puan, ada Puan. oleh isteri pun Kumpah ada kami Puan. Puan kami tak ada lagi yang isteri mendera suami. <laughs> ada, ada Puan. Kes pukul-pukul, okay. uh, uh, okay. tampak. Uh, yang menyebabkan kecederaan lah. Menyebabkan kecederaan. kecederaan. Suami tak sampai hati nak pukul semua, uh, pukul balik kepada isteri oh, tetapi isteri memukul kiranya suami. Kiranya tak suami tak balas. Tak balas, uh, ya. Yeah. Okay. Suami yang misali. <laughs> <laughs> misali tapi menyesali pada akhirnya. Pada <laughs> akhirnya, okey. Okey. Jadi poin uh, bila pihak-pihak dah uh, setuju untuk cerai lah ataupun hmm. nak memfahkan uh, perceraian secara berasingan, uh, sebelum memfahkan uh, permohonan cerai tersebut, uh, kita ada mengadakan sidang pengantaran lah ataupun mediasi di antara pihak-pihak. Hmm. Jadi Puan boleh jelaskan uh, lebih lanjut berkenaan dengan uh, proses mediasi yang dijalankan. Okey, Puan. But... Ya, di jabatan bantuan goman kita seperti mana puan kata bagi tahu tadi kita menawarkan ah hmm. uh, hibah uh, mediasi hmm. di mana kalau puan tanya pendapat saya sendiri hmm. ia adalah satu inisiatif yang sangat hmm. bagus hmm. di mana kita dapat ah uh, uh, kita bukan saja dapat membantu pihak-pihak uh, tu untuk menyampai satu penyelesaian sebab bagi saya penyelesaian tu bukan sahaja selalu uh, untuk mendamaikan uh, hmm. isu perkahwinan dia orang dan bagi mereka hidup semula secara hmm. baik. Hmm. Penyelesaian itu lebih kepada uh, mereka dapat bercerai secara aman hmm. tanpa bergaduh, tanpa melibatkan stres hmm. kepada kedua semua pihak termasuk peguam yang buat kes tersebut. So, hmm. proses mediasi ini sangat membantu pihak-pihak hmm. untuk menjampai uh, satu terma-terma yang akan dibincangkan di mahkamah hmm. di mana di uh, Jabatan Bantuan Kuala Lumpur kita uh, selalu dapat... Uh, komen yang bagus daripada, hmm, feedback uh, uh, yang bagus, feedback lah. yang hmm, bagus hmm, dari mahkamah hmm, di mana file-file uh, uh, jbg KL hmm, ni media, sebab mediasi dijalankan, terma-terma hmm, tu uh, dah dibincangkan juga. dan dipersetujui hmm. sebelum petisyen perceraian tu difailkan, So ia memudahkan uh, pihak di mahkamah juga Betul. untuk bagi tarikh bicara secara okay. cepat, lebih cepat. Uh, lebih cepat berbanding dengan file tu hmm. berterusan agak panjang. Betul. Dijimat banyak masa. Banyak banyak masa, masa pun masa mahkamah dan juga pihak-pihak Pihak-pihak lah, pihak. tak perlu mengambil so, cuti ya, yeah, memang betul-betul uh, hmm. fulfill the uh, element untuk perceraian, perceraian, tu, mediasi tu memang dapat fulfill dan hmm juga ada situasi-situasi di mana uh, pihak pengantara tersebut hmm. Pihak pegawai pengantara hmm. dapat menyelesaikan isu hmm. perkahwinan dan di mana pihak-pihak tidak ingin meneruskan untuk perceraian, perceraian. dan hmm. ingin uh, uh, hidup semula hmm. macam apa cakap tadi kadang-kadang bukannya uh, diorang mungkin dah tak boleh hidup bersama pasangan hmm. tu tapi nak dapat satu persetujuan penyelesaian untuk nafkah anak yeah. anak tinggal dengan siapa benda-benda ah. tu jadi bila benda tu dah dapat di dipersetujui di dalam uh, proses mediasi tu sesi mediasi dia jimat masa semualah jadi kita boleh pergi mahkamah untuk mendapatkan perintah perintah saja mm. betul puan betul. Okay. jadi a uh, kiranya masa mereka memfailkan pemeceraian itu uh, apa hak-hak yang boleh dituntut oleh pihak-pihak hmm -pihak? okey puan ada beberapa hak yang boleh dituntut seperti puan tahu tadi nafkah anak mm. harta perkahwinan nafkah mm. isteri mm. Um, Harta, uh, harta, harta sepencarian Pencarian. yang hmm. ni semua boleh dituntut uh, di mahkamah di agama. Okey, okay. kiranya satu pihak tu pun macam pun sebut tadi harta sepencarian ataupun nafkah ke kalau satu pihak tu tidak bersetuju apa tindakan yang boleh diambil oleh pihak tu pun kalau yang satu lagi tu lah bila seorang lagi tu tidak bersetuju dengan akik okay. kalau seorang lagi tu tidak bersetuju hmm. dia boleh uh, selepas petisyen perceraian tu difailkan oleh uh, pihak peguam di mahkamah okay. seorang lagi responden tersebut hmm. boleh uh, melantik peguam okay. uh, untuk membicarakan kes tu di mahkamah tinggi pun hmm. maknanya untuk dia bagi tahu di mahkamah Melalui peguam dia kenapa persetujuan dia tidak bersetuju dengan yeah. apa yang dipohon oleh dia boleh lagi yeah, okey maknanya sekarang pun kalau kalau dia tak bersetuju itu, dia akan berbicara di mahkamah tu dia akan panggil lah kan kedua-dua pihak bagi keterangan dan baru hmm. memudahkan lah untuk, untuk mahkamah memberi keputusan 100%. nanti based on hmm. dia keterangan lah apa yang dipertikaikan ha. tersebut. Okey Puan, kalau selepas katakanlah uh, dah selesai bicara, dah selesai pertikaian semua tu apa prosedur selepas itu Puan berkaitan dengan cerai itulah? Okey. Selepas dah selesai atau sekiranya kita dah, dah mahkamah akan memberi keputusan mm. di mana Deklinisi itu akan diberikan lah oleh mahkamah. Mm. Di mana kebiasaannya diklinik mm. uh, oleh mahkamah, mahkamah akan beri tiga bulan mm. untuk deklinisi itu dijadikan mutlak, mutlak. Di mana dalam tempoh tiga bulan ini, adalah lebih kepada cooling down period pun. Mm. Di mana kalau pihak-pihak ni uh, selepas uh, seperti yang kita tengok in movies kenal, mm -hmm. kalau lepas bercerai Tiba-tiba pihak-pihak tu ingin ber, ingin nak uh, hidup semula bersama atau bersama bers semula. Ah, ah, yeah. Tiba-tiba uh, uh, yeah, ada sayang balik kepada pasangan tu bolehlah datang bagi tahu kepada mahkamah atau melalui peguam mm. untuk membatalkan. Deklinasi itu mm. dijadikan uh, daripada uh, dijadikan mutlak. Mm. So tiga bulan ni cooling down period lah puan. Mm. Tetapi kalau dalam tiga bulan ni tak ada apa-apa uh, permohonan oleh dia oleh pihak pemohon Bila -bila. tu. Mm. Mahkamah akan teruskan untuk menjadikan diklinis itu dijadikan mutlak mm. dan uh, selalunya mahkamah yang akan a uh, update JPN tentang mm. perceraian ini tetapi mm. kalau selepas tiga bulan itu pihak-pihak uh, ingin uh, cek sendiri mm. di JPN pun boleh juga boleh, boleh pergi ke JPN mana-mana JPN pun mm. boleh sebab data dia sama saja mm. boleh pergi uh, cek check dia orang di mana -mana punya mana -mana ah, di details lah. dia orang mm. lah dah kemaskini ke, ke belum okey okey pun Okey, uh, jadi seperti mana yang disebut oleh Puan Hazleen uh, pada awal tadi, kes-kes uh, cerai ini semakin meningkat, semakin hari, semakin tahun, semakin meningkat. Jadi, uh, apa pandangan Puan berkenaan dengan peningkatan kes-kes perceraian di Malaysia ini? Dan adakah uh, penceraian tu merupakan satu solusi yang terbaik bagi mereka keluar daripada kemelut uh, hmm. masalah Orang rumah tangga, tangga yang mereka hadapi itu? Okey, Puan. Bagi saya, pun, even saya tengok pun perceraian macam Puan kata awal-awal tadi, data dia semakin meningkat. Mm. Sepatutnya dia kena semakin menurun. Betul. Tetapi dia semakin meningkatlah mm. atas beberapa. banyak faktor. Tetapi uh, bagi saya, perceraian adalah satu solusi yang baik, Puan. Ter terutamanya kalau perkahwinan itu adalah melibatkan satu kehidupan yang toksik. Mm. Di mana ia adalah satu penyelesaian yang agak baik untuk pihak-pihak itu -pihak keluar daripada... Uh, rumah tangga yang tidak memba tidak membahagiakan mana mana pihak dan hanya bagi stres hmm, saja stres. kepada kesemua semua pihak hmm. dan terutamanya kanak-kanak hmm. sebab kadang-kadang kalau kita nak teruskan perkahwinan pun tetapi kalau perkahwinan itu uh, bukan saja bagi bahagia tetapi hmm. bagi kesukaran kepada kesemua pihak ia akan uh, bagi masyarakat kita menjadi lagi tidak uh, tidak selamat tidak, ha, tidak. tidak selamat So bagi saya perceraian tu adalah solusi yang baik Puan hmm. Sekiranya ia melibatkan perkahwinan yang toksik hmm. Kalau pihak-pihak hmm. tu boleh membawa bincang per, uh, masalah diorang hmm. Dan per, uh, masalah mereka dapat uh, diselesaikan hmm. Then perceraian tu I, I won't recommend lah Puan hmm. Okay Then hmm. Boleh, hmm. kalau boleh solve, solve it If okay, you don't okay. think you can solve it then boleh that's teruskan ah ha, that's the best solution lah. for everybody including kanak-kanak yeah. puan. Kanak. Sebab kadang kita tengok pun bila mak ayah tu bergaduh anak-anak hmm. tengok hari-hari pun tidak baik untuk perkembangan dan pembesaran anak-anak yeah, tu. Ya betul puan. Jadi mungkin dengan cara itu mungkin orang kata perceraian tu bukanlah satu benda yang baik. Di apa-apa hmm. agama pun adalah sama. Tapi yeah. bila bila dah tidak boleh menemui jalan yang penyelesaian tu mungkin itu boleh diambil lah diambil kira untuk perceraian untuk um, benefit kesemua pihak hmm. mana tahu kalau dah bercerai esok tiba-tiba baik semula kita pun tak tahu ah, ha, kita bila tak kita tahu. dah ada ya apa lah. tu dah kita dah duduk berasingan kita tengok sebenarnya kita boleh lagi dengan pasangan tu kan ha, Contohnya lah Benar okey puan jadi, uh, menarik eh, perbincangan kita pada hari ini. So, saya ucapkan terima kasih kepada Puan Kamani di atas jawapan-jawapan dan juga pencerahan-pencerahan hmm. yang diberikan oleh Puan sepanjang podcast uh, ini. Uh, dan juga uh, terima kasih juga kepada pendengar-pendengar yang setia bersama kami sehingga ke hujung podcast ini hmm. dan sekiranya uh, anda mempunyai sebarang persoalan uh, bolehlah tinggalkan uh, komen uh, bolehlah tinggalkan soalan tersebut di ruangan komen. komen atau hadir sendiri ke pejabat jabatan pembangunan guaman yang mana-mana yang terdekat uh, dengan kawasan anda hmm. dan juga kepada pendengar-pendengar jangan lupa untuk like share dan follow uh, laman rasmi Facebook Jabatan Pembangunan Guaman untuk hmm. lebih banyak sesi uh, sembang guaman, guaman, guaman. menarik Okey, makasih puan kami, kasih saya, kasih pai, kasih kasi, pai. Kasi kasi, pai. Okay.